Sebelum balik kan mandi je. Ada orang situ. Aaron main legas ni. Aaron. Ni nama budak-budak bandar. Balik kampung sini dia seronoknya. Main pasir. Main longkang. Dekat pasal sirik tadi nak masuk dah dekat dalam pokok-pokok ni. Eh, jangan abah. Ulau. Ya. Oh, dah tahu seronoknya duduk kat kampung ni. Kau main lah pasir. Kau main lah kat luar-luar tu. Mak kau tak kisah. Kalau kat KL kau jangan harap kau dapat main kat luar tu. Hui, risau. Kat sini lembu je. Kat sini lembu ke. Dia tutup pagar tu. Pasal lembu pendek banyak. Eh, bukan kebun pendek. Ha? Kebun pendek ada. Kebun pendek ni kebun apa, bang? Babi. Ya, betul apa ni? Ha? Ha? Babi pun ada kat sini, bang? Ada. Babi pun duduk kampung ni. Sorry. Tak sangka-sangka ada babi. Dekat belakang tu gebar. Ha? Apa babi masuk dekat dalam dalam tanah ni? Ya. Dah babi pun masuk dalam tanah ni. Rumah belakang kena babi kena masuk. Sesuai dekat sini. Duk sejasa pagar kena tutup. Oh, nasi tak ada ayam itik angsa. Kalau tak ada. Rumah belakang ni ada itik angsa semua. Untuk jalan kata babi pun ada. Babi pun ada. Macam mana Facebook tak nampak apa ni? Orang baliklah. Ha? Ya, abang share komen sini. Kita nak bawa keluar. Jom, kau nak tengok tak? Jom main pasir, main hujan. Sekejap lah, memang tengok Facebook sekejap. Macam tengok hujan renyai-renyai. Sekejap. Ha? Kebawah pendek. Ha, oh, kebawah pendek tu babi. Kak Rosida. Mana Kak Rosida punya laksa ni? Sedap pula. Ni, nampak rumah tu kan? Ha? Itu dah jalan besar dah. Oh ya, kau. Dia keluar daripada sana tu. Lagi ni. Ha? Hari tu kita orang balik dengan anak-anak. Ha. Balik daripada Melaka. Jumpa babi melintas depan jalan ke R&R. Dia boleh pergi beli air kot. Memang babi. Aaron Aziz ni dia main last babi plastik. Kat Melaka plastik dia. Kau kawan Aaron. Sangka kat Melaka dia banyak babi. Lagi yang terkenal seorang orang. Apa dulu bekas YB. Dia main last plastik. Itu ada tempat babi. Abang-abang. Cari batu, dia sengaja cari batu pun tu. Mainlah si batu tu, Aaron! Ha, ha! Asal longkang ni Syah. Ini buat kerja ni Syah langsung longkang. Jom, tengok dia orang jom. Hujan lah. Hujan. Tengok ni tengah main naik. Hujan-hujan ni kau... Eh! Aaron! Stop playing with that! Kau kena kepala Elisha. Kau kena kereta sekarang. Come here, Elisha. What have you been doing, ah? Huh? Playing with the rock. Playing with the rock. Dangerous, ah? Go inside now. It's raining. Hujan-hujan kau main kat luar, ya? Huh? Menjual tak masuk longkang pipi ni kau? Menjala jadi-jadi kat longkang. Kejutnya pasal. Masuk longkang tak sepasal. Aaron betul tu lah jadi dia. Tengok pak tanah orang ni seronok. Mengangkang dia kat longkang lah dia orang kata. Cendol. Ha. Terkakak kangkang dia lagi bah kat longkang tu. Gatal lagi. Elisha lah. Hati-hati takut kena rumah jiran ni. Tulis tu. Eh,
Facebook tak nampak lah. Dia tak larang nak makan lagi. Dah kenyang tak kat ni. Kat mana tu? Dekat Melaka. Budak-budak enjoy tempat gini. Betul tu Razlin? Betul tu Raz? Yang enjoy Aaron dengan dengan Elisha lah. Iva dia dah tak kuasa dia. Dia dah besar. Pegak beli rumah. Iva dia duduk pakai handphone dia. Ni rumah siapa? Rumah bapak Alia dengan auntie. Tenang je suasana. Ha. Ni lepas ni nak balik dah ni. Dah tak larat dah. Perut. Ambil, ya? Lisha, ya? Tak berhenti gelak tengok Elisa terkangkang-kangkang kena surga. Mai ambil ni cendol ni sebelum cair. Bagi Hafiz buat apa semua tu. Kat dalam tu semua bagi. Melaka dekat mana? Tok Olin bagi tahu. Melaka ni satu negeri di Malaysia. Tok Olin bagi tahu nanti kan orang kacau rumah Tok Jelan. Hmm. Kat sini. Kau tu tangan? Kat sini. Kau tu tangan? Payah. Alia tidur matuk jalan ke malam tadi? Tak, Alia tidur hotel. Ha? Mama, I have to go to Aaron. Where's Aaron? Why you have to go to Aaron? Aaron, kat sini bangun pukul 8. Where was Aaron? Ha. Apa pasal dekat kampung dia bangun pukul 8 pula? Aaron. Dia bangun pukul 8. Dia tidur pukul apa? Oh, dia tidur lambat semalam, bang. Ha? Dia tidur lambat semalam. Dia pukul 8. Biasa kat rumah dia kan pukul 5, 6 dia bangun kan? Tok Jalan kata Aaron kat sini dia bangun pukul 8 pagi. Selalu kalau kat KL dia bangun pukul 5, 6 pagi dah bangun.